Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopper Channel Lagi di dalam Dewan Rakyat sahabat-sahabat semua Hari ini, ahli parlimen Kuala Terengganu Politikus sampah pas ini memperbodohkan diri sendiri Ya, apabila bertanya soalan, cuba untuk memprovokasi, menyerang YB Rafizi Ramli Tetapi akhirnya, Batang hidung kena sendiri sahabat-sahabat semua Apatah lagi hari ini YB Rafizi menyekolahkan ahli parlimen PAS daripada Kuala Terengganu huh, Sangat memalukan Jadi saya ingin membawakan anda sahabat semua untuk menonton apa yang berlaku Soalan apakah yang diberikan oleh MP PAS ini Dan jawapan daripada YB Rafizi Ramli Tapi sebelum saya teruskan Jangan lupa juga untuk terus support Orang dapat Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. So mari kita tonton bersama video ini sahabat-sahabat semua. Pada tahun 2022 adalah 0.87 kepada 1. Uh, um, dan ini disasarkan uh, contohnya uh, nisbah isi ru, uh, pendapatan penengah isi rumah bumi kepada China disasarkan akan meningkat kepada 0.88 kepada 1 menjelang tahun 2025. Terima kasih Puan Ibtu. Kuala Terengganu. Soalnya itu uh, sebelum ini Menteri yang berhormat Menteri ada mengumumkan tiada lagi grant akan uh, diberikan untuk uh, bantuan usahawan bumi putera antara alasan yang diberikan termasuklah antara lain antara penerima grant ni ada yang hilang dan sebagainya uh, sekiranya pemberian grant ini tidak mencapai objektif tidakkah apa ni yang sepatutnya dilihat adalah tentang bagaimana untuk menambah baik pelaksanaan yang berkenaan kerana sekiranya itu alasan yang digunakan bagaimana dengan geran-geran yang lain diberikan kepada bumi putera untuk pertanian dan sebagainya adakah ini adalah hala tuju madani untuk juga untuk apa ni melihat kepada geran-geran bumi putera yang lain atas alasan yang sama terima kasih Terima kasih Kuala Tengganu. Nasihat saya sebelum buat ucapan di dalam Dewan, Baca dan teliti ucapan-ucapan itu dengan penuh dan bila Menteri ingin memberi jawapan dengar dahulu dan hormati Dewan sebelum. Kalau, kalau sebab dia tahu bila kita nak bagi jawapan tu dia akan dimalukan. Pengumuman mengenai anggaran ya, ialah supaya kita memastikan bahawa kumpulan-kumpulan usahawan Bumi Putra itu dilayan secara berlainan. Selama ini kalau geran sebanyak 5 juta percuma diberikan kepada seorang yang memang sudah hartawan. Bukankah lebih baik geran 5 juta itu diagihkan kepada lebih ramai penerima-penerima? Kerajaan masih lagi meneruskan geran-geran tetapi dikelaskan mengikut kumpulan penerima-penerima. Contohnya, bagi kumpulan penerima untuk usahawan kecil yang baru memulakan perniagaan, pinjaman dan geran berlaku seperti biasa di bawah MARA di bawah TEKUN dan yang lain-lain tetapi kalau geran itu seperti yang diteruskan semasa pentadbiran sahabat-sahabat di sana dan kita telah ada audit selama bertahun-tahun geran yang dilaksanakan contohnya melalui Teraju ada yang diberikan kepada syarikat-syarikat yang memang dah besar dah hartawan dan bila mereka dapat wang ini wang percuma sedangkan wang itu lebih baik diberikan kepada lebih ramai. Jadi sebab itu kita menukar bagi usahawan-usahawan saiz menengah yang memang sudah ada perniagaan yang baik, yang memang sudah pun ada perniagaan berjuta-juta seperti mana juga peniaga yang lain, kita menukar daripada geran, ia perlulah menjadi dalam bentuk pinjaman yang melibatkan juga institusi kewangan swasta yang lain. Sebab itu, dengan peruntukan 200 juta setahun sahaja, dengan kita tidak memberikan geran percuma berjuta-juta kepada seorang begitu, kita telah berjaya melebarkan capaian modal itu sebanyak 1 bilion dengan kerjasama institusi-institusi kewangan swasta supaya bagi setiap 1 ringgit yang diletakkan oleh kerajaan, 4 ringgit lagi akan diberikan oleh swasta dan itu akan menurunkan kos modal kepada syarikat-syarikat ini. Itu sebenarnya lebih baik kerana akan mendapat lebih banyak penerima. Jadi perkara yang disebut oleh Kuala Terengganu itu sama ada tidak faham atau buat-buat tidak faham tetapi telah pun ditanya di luar konteks. Kerana yang kita sebut ialah geran-geran yang diberikan kepada syarikat-syarikat besar. Kecualilah penerimanya termasuk daripada yang ada dekat depan. Terima kasih. ini Haji. buruk sangka. Buat dia kata saya buat-buat tak tahu. Mana boleh buruk sangka macam ni? Pulai. Terima kasih Timbalan Speaker. Semasa uh, Kongres uh, Ekonomi Bumi Putra 2024 uh, ada satu pembentangan yang dibuat oleh uh, Tan Sri Abdul Wahid Omar yang mencadangkan kepada kerajaan supaya uh, memperkenalkan dasar peluang saksama dalam kongres tersebut satu das, satu polisi yang progresif ringkaskan untuk soalan meningkatkan uh, ekonomi bumi putra so apa langkah-langkah apa tuan langkah, langkah, apa, apakah pandangan kerajaan terhadap cadangan ini Yang Berhormat Menteri sila ringkaskan jawapan juga kita menerima maklum cadangan tersebut yang memang telah disebut lama tetapi sebenarnya sebarang akta yang melibatkan peluang saksama dia akan melibatkan semua sektor awam dan sektor swasta. Jadi sebab itu ia perlu diperhalusi kerana kalau ia dikenakan kepada sektor swasta, maknanya ia juga perlu dikenakan kepada sektor awam dan itu akan meneruskan polemik yang berpanjangan. Sebab itu sebelum apa-apa keputusan dibuat mengenai perkara seperti itu ia perlulah diteliti dengan lebih jelas pada pandangan saya pada ketika ini kita perlu memberi tumpuan untuk memperkasakan kemampuan dan kebolehan niaga kita terlebih dahulu sebelum kita melihat untuk menggunakan undang-undang untuk sebarang tindakan seperti akta peluang saksama kepada sektor swasta terima kasih Dato Sri Haji Jalaluddin bin Haji Alayas Jalabu Timbalan yang dipertua soalan jalan Alright, so Jalabu. itu dia sahabat semua apa yang berlaku eh, Kepanasan terus ya eh, ahli parlimen uh, politikus daripada parti PAS ini uh, memberi soalan tapi ya yeah, soalannya sudah lari konteks eh lepas tu tidak bersiap sedia dulu soalannya dikemukakan ada kaitan atau tidak lah Inilah standard... Ya... Ahli parlimen daripada pembangkang... Khususnya... Ya... Daripada... Parti PAS ini sahabat-sahabat semua... Nampak macam... Bijak sini... Tetapi rupanya... Dangkal... Rupanya... Bobrok... Amat memalukan... <laughs> Ada standard ya... Ahli-ahli parlimen seperti ini... Yang hanya tahu... Memprovokasi... Hanya tahu... Menunggang... Isu bangsa dan agama... Berpolitik sepanjang masa Walaupun dalam Dewan Rakyat ya, Akhirnya kena batang hidung sendiri Rasakan <giranya> Jadi terima kasih Apa komen anda sahabat semua Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen Tapi ingat komen dengan cara berhemat Terima kasih izinkan saya untuk mengundurkan diri Dan seperti biasa pribasa mengatakan Tak pun kangkap dua ton keinginan Dalam bahasa Melayu Tepuk dada tanya selera Sekian saja Orang dapat Channel Sampai kita berjumpa lagi Bye-bye